Nhìn chưa rõ mấy. Mais des bêtas. Tiens, t'es là. Chinia. Much more data, data score. Data speed. Putu, hit it. Hit the size, yeah. Chinia. Yang satu tuh nyaman tuh biru, pink tuh hitam tuh apa nyaman? Apa? Tebunya. Eh, Febris. Febris. Di atas ini loh nih ya. Di atas. Paling makalak teh. Duh. Ah, mana datang mo? Setan. Pun di bawah aja. Orang. Terus kok tadi bawah? Ada prison. Dan di ujung. Curinya gunku anjing banget. Bet, mana drone bet? Jauh. Di atas ada jauh. Oke, aku nampak.
Wih, poli gugurku. Oh, nasib. Break. Sorong mid, sorong dalam. Dua orang mid, dua orang. Mana mau lari ya? Ada gigit, ada gigit. Ada seorang gigit, seorang kawannya. Mana tu ni bawa aku? Ready here. Jen, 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 jen. Di sini ya. Bandarnya kok di sana ya. Kawannya kami. Tunggu saya di sana Zen. Si David di tengah tu. Sana kau je, no, Zen. Ada durang kau. Apa? Tunggu sini kah? Ada durang. Tu sana, sana. Ni ada orang bawah. Ada orang bawah. Ah, rakit. Nah. Ramai ya, ramai, ramai. I see movement. Ada sniper tu kamu. Sniper, sniper. Nah. Di ujung. Kalau saya Yunin Haya atau kali ini, tak tahu tu. Oh, Yusuf. Lebih pelai. Nah. Eh, beri munition bit. Lupa ku. Munition. Ha. Berapa tu? Sering singgit labis ya tu. Singgit labis pun ya. Lakalakat eh. Mempletingan ni pun entah biya. Lah, punya bontir punya. Bagilah tu. Nomlon sini arah headpot tau. Boleh ya beli UAV ya? Nah. Pop terus.
Sini, duit. Eh, duit sini. Nah, duit, Sin. Bosa, bawa, bawa, bawa. Tuh, beli UAV. Beli cluster kah? Mana drop it, bosa. Mana duit mesin? Mana ada tadi? Oh. Aku drop. Ada barang urang ah. Supply orang. Dorong balik sini. Dorong zone ke dorong? Hmm. Bakung ke tadi atas. Ini nih arkada ya. Dorong ada sana. Dropping. Broke one, negative two. Gila, patah aku menimba tu. Lakat-lakat punya. Hmm. 4-3-1. Terus kah? Oh. Oh. Apa biru ni? Sepertinya sebelah ada satu tim. Eh, tiga orang. Serang bawah sah. Nice. Serang. Serang ke bawah. Lawan. Lawan tiga. Lawan tiga. Belakang ke tak? Drone di belakang. Drone dari atas. Dari rumah atas. Eh, hampir ku ya. Abu dah. Dorang, dorang. Menang. Siapa lagi bawa aku invite main game ni? Pandai ke dia? Mojo menang lah, legging-legging lah. Ini aku kena invite lah. ART ya. Siapa kamu tu? Ni anu orang kau bunuh ha? Ah, mental saya. Anu orang kau bunuh tadi ah. No. Well done. Puh.